dan ia sangat sempurna dan syumul. Jadi Islam yang kita anuti ini adalah agama rahmat, lengkap, sempurna dan syumul. Artinya, jikalau kita ingin mendapatkan rahmat Allah, maka tidak ada jalan lain yang perlu kita tempuh melainkan kita kena benar-benar berpegang dengan agama Islam ini. Selagi seseorang itu berpegang teguh dengan agama Allah ini, maka selagi itulah dia berada di bawah naungan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Jikalau seseorang itu melepaskan dirinya daripada Islam, bermakna dia melepaskan diri daripada ikatan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Prinsip-prinsip utama syariat Islam telah ditunjukkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi telah mempraktikkan agama ini dengan penuh kasih sayang, dan ternyata apa yang dipraktikkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam itu benar-benar mengikut acuan fitrah sebagaimana Allah Subhanahu wa taala menciptakan manusia. Sebab itulah sebahagian daripada ahli cerdik pandai dia menyatakan bahawa Islam itu adalah agama yang bersesuaian dengan fitrah kejadian manusia. Sesiapa yang mencari agama lain, tuan-tuan, selain daripada agama Islam, bermakna dia memandai-mandai, dan pastinya agama lain yang dicari itu tidak akan membawanya menuju kepada hakikat penciptaan yang Allah Subhanahu wa taala ciptakan kepadanya. Umat Islam diberi keizahan. Apa makna keizahan? Kemuliaan. Allah taala bagikan kemuliaan kepada manusia ni selagi mana dia berpegang kepada agama Allah Subhanahu wa taala. Jadi Islamlah sebenarnya yang memuliakan kita. Kita mulia bukan disebabkan bangsa. Kita mulia bukan disebabkan keturunan. Kita mulia bukan disebabkan itu dan ini. Jauh sekali kalau kita mulia disebabkan harta, pangkat, darjat dan kedudukan. Tetapi kita mulia disebabkan iman, disebabkan Islam yang ada pada diri kita. Mulia dengan sebab takwa. Inna akramakum indallahi atqakum. Sesungguhnya orang yang paling mulia sekali di sisi Allah. Nah, ingat, di sisi Allah bukan di sisi manusia. Di sisi Allah orang yang paling mulia ialah orang yang paling bertakwa. Barangkali kalau di sisi kita, tuan-tuan, lain pula perkiraan kita. Di sisi Allah orang yang paling mulia itu ialah orang yang paling takwa. Kalau di sisi manusia, tambah-tambah manusia zaman moden ini pula, mungkin orang yang paling mulia di sisi dia ialah orang yang mempunyai kedudukan, orang yang mempunyai pangkat, orang yang mempunyai harta yang melimpah ruah, kaya raya. Mungkin itu orang yang dimuliakan. Di sisi Allah tak. Di sisi Allah harta tidak ada kena-mengena dengan kemuliaan. Pangkat dan kedudukan yang diperolehi manusia tidak ada kena-mengenanya dengan kemuliaan. Di sisi Allah kemuliaan itu dikaitkan dengan iman. Di sisi Allah kemuliaan itu dikaitkan dengan takwa. Inna akramakum indallahi atqakum. Jadi kita mulia dengan sebab iman. Kita mulia dengan sebab Islam yang Allah Taala bagi kepada kita, bukan dengan sebab Melayu. Melayu ni tak ada apa-apa, tuan-tuan. Melayu ni sama juga dengan bangsa lain. Jadi tidak ada yang lebih di antara Melayu dengan Cina, Cina dengan India, India dengan Mak Saleh, Mak Saleh dengan Arab, sama saja. Itu makhluk Allah Subhanahu Wa Taala berlaku. Jadi bangsa ini kita tidak boleh pilih. Kadang orang boleh pilih bangsa, tak boleh pilih, tuan-tuan. Sebelum beranak tu minta dengan Allah Ta'ala nak jadi Mak Saleh. Tak jadi, tuan-tuan. Sebab apa? Sebab Allah Ta'ala dah tentukan kita ni bakal Melayu, tuan-tuan. Lahir daripada perut mak
mak kita orang Melayu, ayah kita orang Melayu. Jadi tak boleh nak pilih tuan-tuan. Ha, jadi kalau tak boleh nak pilih, maksudnya tidak ada apalah pada bangsa itu. Bangsa sama saja di sisi Allah Subhanahu wa taala. Inna khalaqnakum min zakarin wa unsa. Kami jadikan kamu ni manusia ni. Kami jadikan manusia daripada lelaki dan perempuan. Wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu. Dan kami jadikan kamu berpuak-puak, berbangsa-bangsa supaya kamu kenal, mengenal di antara satu sama lain. Inna akramakum indallahi atqakum. Dan orang yang paling mulia di sisi Allah ialah orang yang paling bertakwa. Jadi kita ketepikan persoalan bangsa. Walaupun kita sayang kepada bangsa kita, tetapi bangsa semata-mata tidak akan mengangkat kedudukan kita di sisi Allah. Bahkan yang akan mengangkat kita ni ialah darajat keimanan dan ketakwaan kita di sisi Allah. Itu yang akan mengangkat darajat kita. Sebagaimana yang pernah diucapkan oleh Sayyiduna Umar Al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Jadi Umar tuan-tuan, ketika dia pergi mengambil kunci Baitul Maqdis, Umar pergi ambil sendiri kunci Baitul Maqdis, di mana paderi pada waktu itu dia tidak nak, walaupun Palestin Baitul Maqdis sudah jatuh, tapi dia tidak nak serahkan kunci ini, kunci masjid Baitul Maqdis ini kepada sebarangan orang. Bahkan dia nak Umar sendiri mari ambil tuan-tuan. Ha, dia nak Umar sendiri mari ambil, tak nak bagi kepada panglima perang, tak nak bagi kepada orang lain, gubernur aku. Tak, dia nak Umar khalifah sendiri mari ambil. Maka Umar pergi tuan-tuan. Umar pergi ke Palestin, dan di Palestin Umar buat satu ucapan, dan ucapan itu menjadi masyhur, diulang-ulang sampai sekarang ni. Umar bercakap di hadapan pemimpin-pemimpin. Umar bercakap di hadapan paderi-paderi, pemimpin-pemimpin agama Yahudi, Nasrani tuan-tuan. Di antara ucapan Umar, Umar menyatakan inna kunna, sesungguhnya kami dahulu, adhalla qawmin, adalah suatu kaum bangsa yang hina. Adhalla qawmin, kami adalah bangsa yang hina, kata Sayyidina Umar. Siapa kami? Itu merujuk kepada bangsa Arab. Kami dulu adalah bangsa yang hina. Fa'azzanallahu bil-Islam, lalu kami diangkat, dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala bil-Islami, dengan Islam. Dulu kami lemah, dulu kami hina, tidak ada orang yang memandang kepada bangsa Arab, bangsa yang paling di, kita kata dihormati, yang kuat pada waktu itu adalah Rom. Rom dan Parsi pada waktu itu, Arab tak masuk tuan-tuan. Jadi bangsa Arab adalah bangsa yang hina pada waktu itu. Inna kunna a'azzalallah, dia kata a'azzala, fa'a'azzanallah, maka Allah memuliakan kami bil-Islami, dengan Islam. Tengok, Islam yang memuliakan kami, yang mengangkat kedudukan kami itu Islam, bukannya Arab. Famahma natlubul izzata bighairi ma a'azzanallahu bihi azallanallah. Ha, tengok, katanya Sina Umar, sesiapa yang mencari, menuntut kemuliaan selain daripada Islam, azallanallah, nescaya dia akan dihina semula oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kalau kita nak cari kemuliaan melalui benda lain selain daripada Islam ni, maka Allah yang akan menjatuhkan kita dan menghina kita semula. Orang Melayu hebat zaman dulu sebab apa? Sebab pegangan agama dia kuat. Sekarang ni pegangan agama orang Melayu tak kuat tuan-tuan. Sebab itu orang berani main-main dengan orang Melayu tuan-tuan. Nah, kita bukan resis, tapi nak cerita kenyataan, realiti yang ada pada hari ini tuan-tuan. Jadi orang boleh main-main dengan agama kita tuan-tuan. 2-3 hari lepas, seminggu lepas tuan-tuan, orang buat apa? Ha, dia pakai kopiah, dia pakai kain pelekat, dia pergi sembuh sokong tuan-tuan. Itu bukan orang Islam, itu orang bukan Islam. Tapi dia buat begitu tu kerana apa tuan-tuan? Dia nak hantar isyarat apa kepada kita tuan-tuan? Dia buat macam tu.
Ini dia nak main-main dah tuan-tuan. Dia nak test setakat mana orang Melayu bersuara tuan-tuan. Dia nak test saja. Ha, dah, dia main-main. Dia mempermain-mainkan agama. Sebab apa? Sebab kita lemah. Lemah kerana apa? Kerana pegangan kita lemah. Patut ada pula pemimpin-pemimpin yang bercakap semata-mata nak ambil hati tuan-tuan. Nak ambil hati siapa? Nak ambil hati orang bukan Islam. Sepatutnya pemimpin-pemimpin Islam kita hari ni yang duduk dalam kerajaan ni, dia kena ulang percakapan ucapan Sayyidina Umar ni tuan-tuan. Bila bercakap di hadapan paderi, bila bercakap di hadapan Tok Sami, bila bercakap di hadapan pemimpin-pemimpin agama lain, dia kena sebut hal ni. Kami dulu hina, tapi kami dimuliakan Allah dengan sebab Islam. Dia kena sebut hal tu tuan-tuan. Bukan pergi berjumpa dengan mereka menyatakan bahawa kita semua adalah sama, kita menyembah Tuhan yang sama. Nah, apa kita cakap gitu tak? Ada cakap depan padri kata kita semua adalah sama, semua agama kita menyembah Tuhan yang sama. Tuhan mana Tuhan sama tuan-tuan? Boleh cakap gitu. Salah ke tak salah cakap gitu tuan-tuan? Tuan-tuan boleh hukum. Nilai sendiri. Ngaji akidah tuan-tuan. Salah ke tak salah kalau kita kata agama semua ni adalah sama. Semua agama menyembah Tuhan yang sama. Salah ke tak salah tuan-tuan? Sah salah. Tapi kenapa dia cakap gitu juga? Dia pun tahu salah tu. Tapi kenapa dia cakap gitu? Sebab nak ambil hati. Itu yang masalahnya tuan-tuan. Masalahnya nak ambil hati. Nak ambil hati. Sepatut bila kita pemimpin Islam cakap di hadapan agama-agama lain, kita kena sebut ni. Kunna azalla qaumin a'azzanallahu bil Islam. Kami dulu adalah bangsa yang hina, kemudian dimuliakan Allah. Allah mengangkat kami dengan sebab bil Islami, dengan Islam. Islam yang menyebabkan kami mulia. Dia kena betul-betul gitu tuan-tuan. Orang tak marah pun kalau cakap gitu. Biar tahu realiti kehidupan kita, bangsa kita tuan-tuan. Jadi kita mulia dengan sebab apa? Dengan sebab Islam. Bukan mulia dengan sebab bangsa. Bukan mulia dengan sebab keturunan. Lainlah kalau keturunan kita tu keturunan Nabi, bolehlah berbangga sikit tuan-tuan. Ini bukan keturunan Nabi kita ni tuan-tuan. Pengikut Nabi. Kalau kita termasuk di dalam umat Nabi itu pun dah bersyukur banyak tuan-tuan. Walaupun kita tidak daripada keturunan Nabi. Boleh jadi umat Nabi Muhammad itu pun sudah dikira bertuah sah dah tuan-tuan. Baik, Islam adalah agama rahmat yang kita sebut tadi. Islam adalah agama kasih sayang dan sifatnya lengkap. Kita tidak akan dapat tuan-tuan. Kita tak boleh nak memahami maksud rahmat ini melainkan kita kena rujuk kepada Al-Quran, kena rujuk kepada panduan hadis dan pandangan-pandangan ulama yang muktabar. Kerana di dalam Al-Quran itu, begitu juga di dalam hadis, terdapat limpahan hidayah untuk memandu kefahaman kita menjadi suatu kefahaman yang benar. Maknanya kalau kita nak faham Islam, tak boleh rujuk tempat lain. Kena rujuk kepada Quran, rujuk kepada hadis, rujuk kepada ulama muktabar yang memahami Al-Quran dan memahami hadis. Bukannya nak buat silibus pengajian Islam, panggil orang bukan Islam pakat kaji, bagi cadangan macam mana. Ada kemudian Sabah tuan-tuan. Ini lagi pelik-pelik juga ni. Berlaku sekarang ni. Jadi kita nak menentukan sukatan untuk kita ajar anak-anak kita tuan-tuan. Jadi minta semua orang ramai termasuk yang bukan Islam tu berhimpun, berkumpul, mesyuarat bagi cadangan. Cadangan untuk apa? Untuk menentukan silibus sukatan mata pelajaran dalam agama. Ini apa ni tuan-tuan? Kali nak buat gitu boleh. Untuk sukatan agama lain pun dia kena panggil kita juga tuan-tuan mesyuarat sekali dengan dia. Tapi dia tak panggil tuan-tuan. Untuk hak kita, dia nak mesyuarat masuk sekali tuan-tuan. Untuk hak dia, dia mesyuarat senyap-senyap pun dia. Itu macam mana tu? Dia nak kebelik tuan-tuan. Untuk urusan orang Islam, sibuk dia nak masuk campur tuan-tuan. Nak masuk campur belakang tuan-tuan. Tapi untuk urusan dia sendiri, puak-puak dia tuan-tuan,
untuk agama lain, adakah dia offer? Ha, kita bagi sama-sama cadangan. Panggil mufti, panggil qadi, pakat masuk, kita bincang sama-sama. Ada? Tak ada. Tapi untuk Islam, dia sibuk. Dia tak panggil berlaku. Agama-agama lain kita mesyuarat. Macam mana nak menambah baik? Oh, nak menambah baik lah tuan. Nak menambah baik mutu kualiti pendidikan Islam. Minta pandangan daripada China, minta pandangan daripada India. Itu minta pandangan berlaku tuan-tuan. Ada ke patut tuan-tuan? Dalam urusan orang Islam, kita minta pandangan orang lain. Dalam urusan orang lain, tak pernah mereka minta pandangan orang Islam. Ada ke tak ada? Tak ada tuan-tuan. Ini realiti yang berlaku pada hari ini tuan-tuan. Rahmat Allah dan rahmat Rasulullah. Pada ini kita baca bab rahmat Allah. Rahmat Allah, rahmat merupakan suatu sifat yang Allah Ta'ala telah tetapkan bagi zat dia. Dia kata Islam ni adalah agama rahmat. Maka rahmat itu adalah salah satu daripada sifat Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Allah sendiri yang menetapkan salah satu daripada sifat yang berdiri pada zatnya ialah sifat rahmat. Sebagaimana yang disebut dalam Al-Quran, Allah menyatakan kataba rabbukum ala nafsihi rahmat. Allah menetapkan, Tuhan kamu telah menetapkan atas dirinya ataupun bagi dirinya apa dia? Sifat rahmat. Sifat rahmat itu mendahului sifat-sifat yang lain. Sebab tu kalau kita baca Quran tuan-tuan, 114 surah tu semuanya permulaan ditulis Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman sifat rahmat lah. Rahmat Ar-Rahman, Ar-Rahim sifat penyayang. Semua surah ada berlaku tuan-tuan, melainkan surah Bara'atun minallah, surah Taubat saja tak ada bismillah. Orang lain semua ada bismillah berlaku. Nak menunjukkan bahawa Allah tidak mengambil sifat-sifatnya yang lain. Sedangkan sifat Allah ni banyak, Al-Hakim, Al-Azim, tak ada. Tapi dia sebut Ar-Rahman, Ar-Rahim dalam bismillah. Tuan-tuan baca kitab Qalbun Salim, syarah bagi penawar bagi hati. Syarah penawar bagi hati yang ditulis oleh Ustaz Muhadir bin Haji Jun. Ustaz Muhadir, Ustaz Muhadir tak? Bukan Muhadir Belanda Muhdi tak? Ustaz Muhadir. Ada. Dia kata apa? Dia kata dalam tu mensyarah, ketika syarah bismillah tu, kalimah basmalah, bismillahirrahmanirrahim, dia kata sesiapa yang mempunyai hajat-hajat yang besar, hajat-hajat yang tidak mampu kita kata ditunaikan oleh orang makhluk melainkan Allah, maka dia kata amalkan baca bismillahirrahmanirrahim ni sebanyak 786 kali. Amalkan niat supaya Allah memakbulkan. Kita minta hajat dengan keberkatan bismillahirrahmanirrahim, dengan kemuliaan bismillahirrahmanirrahim, dengan kehebatan dan wibawa Allah, sifat agung yang mempunyai Ar-Rahman Ar-Rahim tu, kita baca 786 kali niat hajat kita masing-masing. Niat hajat, jikalau kita ada hajat besar, baca itu fadilat bismillahirrahmanirrahim. Kalau orang sakit tuan-tuan, kita baca bismillah tiga. Bismillah, bismillah, bismillah tiga kali. Lepas tu baca a'udzu bi'izzatillahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhazir. A'udzu bi'izzatillahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhazir. Ini untuk orang sakit. Kita tiup tempat sakit dia, ataupun kita letak tangan, ataupun kita sapu, kita tiup, letik air, minum, letik di madu, minum. Apa-apa jenis penyakit sekalipun, apa-apa jenis penyakit, ini namanya bismillah tiga. A'udzu bi'izzatillah tu kita baca sebanyak 7 kali. Bismillah, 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 a'udzu bi'izzatillah sampai habis, itu sebanyak 7 kali. Letak saja tuan-tuan, tempat sakit tu kita letak tangan kita, baca, kemudian tiup. Niat supaya Allah Ta'ala buah penyakit, akak penyakit tadi tuan-tuan, akak penyakit. Kalau kata pening kepala tuan-tuan, letak atas kepala tu. Kita letak atas kepala, kita baca, kemudian kita tarik buah.
syarat, isyarat buat penyakit tadi. InsyaAllah tuan-tuan, dan diamalkan oleh ramai ulama-ulama tuan-tuan. Dia beramal dengan bismillah, bismillah tiga. Jadi rahmat Allah merupakan suatu sifat yang Allah Ta'ala telah tetapkan pada zatnya. Kataba rabbukum ala nafsihi ar-rahmah. Allah Tuhan kamu telah menetapkan ke atas dirinya ar-rahmah, sifat sifat rahmah. Sifat rahmah ini mendahului sifat-sifat yang lain. Sedangkan sifat Allah Ta'ala yang lain banyak lagi tuan-tuan, tapi dia tak sebut, disebut hak ni saja. Bismillahirrahmanirrahim. Baik, Imam At-Tabari ketika menafsirkan ayat kataba rabbukum ala nafsihi rahmah ini, kata dia, Allah telah menetapkan bagi zatnya bahawa dia bersifat rahmat terhadap hamba-hambanya, iaitu tidak segera. Maksud Allah bersifat rahmat pemurah ini artinya Allah tidak segera mendatangkan azab ke atas kesalahan mereka, bahkan Allah menerima taubat taubat mereka. Ha, jadi kita buat dosa tuan-tuan, kita buat maksiat, tapi Allah Ta'ala tidak mendatangkan terus bala azab ke atas kita. Sebab apa? Sebab sifat rahmat. Sifat rahmat inilah Imam At-Tabari menyatakan bahawa di saat kita melakukan maksiat, kita melakukan perkara yang dimurka Allah, tidak terus Allah menghukum kita, tidak Allah mengazab kita. Sebab apa? Sebab dengan sifat rahmat. Bahkan Allah menunggu kita bertaubat kepadanya dan bersedia untuk mengampuni dosa ataupun menerima taubat taubat kita. Inilah yang disebut oleh Allah supaya orang yang menderhakainya sentiasa segera memohon kelembutan Allah dengan cara kembali bertaubat kepadanya. Bahkan sifat rahmat inilah yang menyebabkan seseorang dimasukkan ke dalam syurga. Baik, yang pertama tadi ingat balik, sifat rahmat inilah yang menyebabkan Allah tidak menurunkan bala dan memberikan kesempatan kepada kita untuk kembali bertaubat dengan sebab sifat rahmat. Kalau tak ada sifat rahmat ni, sekali buat dosa bagi selalu bala tuan-tuan. Allah tu menghukum, mengazab. Tapi Allah tidak mengazab pelaku-pelaku maksiat. Sebab apa? Sebab sifat rahmat ni. Bahkan menunggu hamba-hambanya untuk kembali bertaubat. Satu. Yang kedua, dengan sifat rahmat ni lah maka hamba-hambanya dibenarkan, diizinkan masuk ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana sabda Nabi, lan yudkhila ahadan minkum amaluhu aljannah. Qalu wala anta ya Rasulullah. Qala wala ana illa an yataghammadani Allahu minhu bi fadlin wa rahmah. Amal seseorang itu, kata Nabi, tidak, amal seseorang di antara kamu tidak akan dapat memasukkannya ke dalam syurga. Maksudnya kamu ni masuk syurga bukan sebab amal. Para sahabat bertanya, begitu juga dengan engkau ya Rasulullah, adakah kamu sendiri pun begitu juga ya Rasulullah, tak masuk syurga dengan sebab amal? Wala ana, kata Rasulullah, wala ana, aku sendiri pun tak boleh masuk syurga dengan sebab amalan. Illa ayyataghammadani Allahu minhu bifadlin wa rahmah. Kecuali apabila aku dilimpahi dengan kurnian dan rahmat daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Usahakan kita tuan-tuan yang banyak melakukan dosa siang dan malam, Nabi sendiri pun tak boleh masuk syurga tuan-tuan dengan amalan sendiri. Tetapi Nabi masuk syurga dengan apa? Dengan rahmat Allah. Kalau Nabi masuk syurga dengan rahmat Allah, adakah kita boleh masuk syurga dengan amalan kita? Tak tuan-tuan. Lepas tu, kalau amalan kita tidak mampu untuk memasukkan kita ke dalam syurga Allah, macam mana kita pula boleh berbangga dengan amalan kita yang sedikit itu? Nah, dahlah amalan sikit, absuhu pula tuan-tuan, berasa hebat dengan amalan kita. Sedangkan amalan tidak boleh memasukkan kita ke dalam syurga. Lepas tu kita beramal untuk apa? Kita beramal untuk mendapatkan rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita katakan rahmat ni ibarat sebagai kunci.
setiap rumah tu dia ada pintu dan pintu tu ada kunci tuan-tuan. Selagi tak ada kunci, ha, selagi tak ada kunci tak boleh masuk dalam rumah tuan-tuan. Sebab nak buka pintu tak boleh tuan-tuan. Yang kita nak bukannya kunci tu, asalnya. Tak. Orang beli rumah nak kunci ke nak rumah? Tanya. Tak. Asal kita beli rumah tuan-tuan ada. Kita beli rumah ke kita beli, sewa rumah ke tak? Kita nak rumah ke kita nak kunci? Ha? Kita nak rumah, rumah yang akan melindungi kita daripada hujan, daripada panas. Kunci tak ada apa-apa tuan-tuan. Tapi kalau tak ada kunci boleh masuk tak? Kalau tak ada kunci boleh masuk. Tak boleh masuk duduk luar juga lah kita tuan-tuan. Jadi tak ada guna ada rumah, kunci tak ada. Ha, begitu juga dengan syurga Allah. Kita kata rahmat ni adalah sebagai kunci untuk kita masuk ke dalam syurga. Macam mana nak masuk syurga kalau kunci tak ada tuan-tuan? Jadi amalan tadi ialah untuk mendapatkan kunci. Bukan amalan tu yang membolehkan kita masuk syurga tak. Tapi amalan tadi bila kita beramal, Allah melihat kesungguhan kita beramal, mudah-mudahan Allah memberikan rahmatnya kepada kita. Ha, jadi bila Allah Ta'ala bagi rahmat, ibarat Allah Ta'ala dah bagi kunci kepada kita. Bila ada kunci baru boleh masuk, baru boleh buka pintu. Ha, maknanya baru boleh masuk syurga. Kalau Nabi pun tak boleh masuk syurga tuan-tuan, kalau tak ada rahmat Allah, apatah lagi kita. Kita lagi tak boleh masuk syurga. Oleh itu kita disuruh supaya sentiasa memohon rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Bila kita faham tuan-tuan, kita faham. Kita buat dosa, Allah Taala tangguh azab, tunggu kita bertaubat dulu. Allah Taala tak akan masukkan kita ke dalam syurga melainkan rahmat dia. Bila kita faham, maka kita sentiasalah memohon rahmat Allah Subhanahu wa taala. Bahkan para nabi terdahulu tuan-tuan sentiasa memohon rahmat Allah. Para nabi zaman dulu pun minta rahmat Allah Subhanahu wa taala sejak daripada Nabi Adam alaihi salam. Dan ucapan-ucapan permohonan nabi-nabi ini dirakamkan di dalam Al-Quran. Nabi Adam alaihi salam bersama dengan isterinya Hawa memohon rahmat Allah Subhanahu wa taala dengan katanya qala, kedua-dua mereka berkata, siapa dia? Adam dan juga Hawa, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ini ucapan permintaan doa Nabi Adam dan Siti Hawa. Jadi mereka berdua berkata, wahai Tuhan kami, kami telah menganiayai diri kami sendiri. Qala, Rabbana zalamna, wahai Tuhan kami, zalamna anfusana, kami telah menzalimi, menganiayai diri kami sendiri. Wa illam taghfir lana, kalau kamu tidak mengampuni dosa-dosa kami, wa tarhamna, tengok ni tarhamna ni perkataan wa tarhamna, dan kalau kamu tidak merahmati kami, lanakunanna minal khasirin, maka jadilah kami orang-orang yang rugi. Orang yang paling rugi ialah orang yang tidak mendapat rahmat Allah. Jadi Nabi Adam, Hawa munajat dia, dia kata, wahai Allah, ampunilah dosa-dosa kami dan rahmati kami. Kalau tidak kerana keampunan Allah, kalau tidak kerana rahmat Allah, lanakunanna minal khasirin, maka jadilah kami orang-orang yang rugi. Rugi tuan-tuan. Begitu juga dengan Nabi Nuh alaihi salam. Nabi Nuh memohon rahmat daripada Allah. Wa illa taghfir li wa tarhamni akum minal khasirin, dan jika engkau tidak mengampunkan dosaku dan memberi rahmat kepadaku, nescaya jadilah aku daripada orang-orang yang rugi. Kena faham molek baca ayat tuan-tuan. Bukan bermakna Nabi Nuh melakukan dosa, bukan bermakna Nabi Adam melakukan dosa, cuma uslub dia buat atas sifat tawaduk. Walaupun Nabi tidak berdosa, tapi seakan-akan merasa berdosa. Orang yang tak pernah buat salah tuan-tuan, bila sekali dia tersalah, contoh tak, orang tak pernah buat salah, sekali dia tersalah, padahal tidak sengaja pun tuan-tuan, dan benda tu bukan salah pun, tapi dia rasa macam bersalah.
Ha, dia rasa macam bersalah. Beza dengan orang sentiasa buat salah. Ha, buat salah. Betul-betul dia buat salah tuan-tuan. Tapi dia tak mengaku. Ha, dia tak mengaku lagi. Dia buat salah. Tapi orang yang tak biasa buat salah dengan orang. Tak biasa buat salah dengan orang. Ha, tapi bila dia terasa tuan-tuan. Dia rasa macam bersalah dengan orang tu. Macam sakut. Sakut orang kata tak ada. Sakut. Padahal tak ada benda pun. Orang pun tak. Orang tak tengok pun benda tu tak. Tapi oleh kerana dia ni orang baik, tak pernah buat salah, dia rasa macam bersalah, macam dosa tu waktu ada. Tapi orang biasa hok buat salah, betul-betul dia buat salah, dia tak mengaku lagi dan dia tak berasa benda tu bersalah tuan-tuan. Di antara sifat mukmin tuan-tuan, bila dia melakukan satu dosa, dia melihat dosa itu seumpama gunung yang akan menghampak kepalanya. Itu orang mukmin. Tapi kalau orang munafik tuan-tuan, orang fasik, dia melihat dosa-dosa besar itu seumpama apa? Seumpama lalat. Lalat, seekor lalat yang hingga di atas hidung dia. Sekadar tu saja. Lalat mai kebah, kebah, kebah. Sekadar tu je lah. Dosa tu seumpama lalat saja. Tapi kalau betul-betul mukmin beriman, dia anggap dosa tu seperti gunung. Itu beza dia tuan-tuan. Baik. Kemudian Nabi Musa AS memohon perkara yang sama juga, yakni memohon rahmat. Anta waliyuna faghfir lana warhamna wa anta khairul ghafirin wa anta khairul ghafirin. Engkau jualah pelindung kami. Anta waliyuna, ni Nabi Musa AS. Nabi Musa sebut anta waliyuna, engkaulah ya Allah pelindung kami. Oleh itu ampunilah kami. Faghfirli, anta waliyuna, faghfirli, faghfir lana warhamna wa anta khairul ghafirin. Engkau jualah pelindung kami. Oleh itu ampunilah kami dan berilah rahmat kepada kami, kerana engkau jualah sebaik-baik pemberi ampun. Keluasan rahmat Allah tidak akan mampu untuk disukat ataupun diukur. Rahmat Allah ni kalau kita nak ukur, kita nak sokat tuan-tuan, tak boleh. Sebab rahmat ini terlalu luas. Rahmat Allah ini terlalu luas. Ibarat kalau kita kata langit, langit bumi itu luas kan? Langit dan bumi itu luas. Maka rahmat Allah lebih luas daripada langit lagi. Lebih luas daripada bumi lagi tuan-tuan. Maka kenapa kita berputus asa? Kenapa kita berasa dunia ni sempit sedangkan rahmat Allah Subhanahu Wa Taala ni luas tuan-tuan. Allah Taala rahmat dia luas. Tapi kenapa kita berputus asa? Padahal hadis la tayasu min rahmatillah. La tayasu, jangan kamu berputus asa dengan rahmat Allah. Kenapa? Sebab rahmat Allah itu terlalu luas. Inilah hebat orang beriman tuan-tuan. Diuji macam mana hebat sekalipun, dia tetap tidak berputus asa. Kenapa? Kerana dia yakin rahmat Allah itu luas. Tapi bagi orang tidak beriman, orang kafir tuan-tuan, yang ada masalah, masalah hutang, masalah tak boleh settle, masalah putus cinta, kira tak ada kerja lain, kira nak bunuh diri tuan-tuan. Orang nak bunuh diri ni ialah orang yang putus asa daripada rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Putus cinta tuan-tuan, balik rumah tak lalu makan nasi tuan-tuan. Makan nasi tak lalu sebab apa? Sebab baru putus tuan-tuan. Biar nak putus tu putuslah tuan-tuan. Janganlah sampai terkesan begitu dalam kehidupan kita. Hilang tumbuh, hilang patah tumbuh, hilang berganti kata tak. Dah putus lagi, cari lain pula, pelik apa? Ramai lagi manusia baik-baik ada. Hak nak kita ada. Orang tu tak sayang kita. Orang tu tak nak kita. Orang lain nak tuan-tuan. Lah. Jadi balik rumah mak tanya pasal apa ni temenung ni. Putus cinta tuan-tuan. Kena tolak, cinta ditolak. Budak-budak tuan-tuan. Hak dahsyat sekali bunuh diri terjun jabatan. Terjun jabatan pula final tuan-tuan. Sebab apa? Sebab putus asa. Tidakkah rahmat Allah Taala tu luas? Rahmat Allah Taala luas dak? Dan kita kena yakin setiap sesuatu yang berlaku tu ada hikmah. Hikmah tu tuan-tuan, carilah hikmah Allah Subhanahu Wa Taala. Pernah satu ketika tuan-tuan,
Dia bersyukur apabila Allah Subhanahu wa taala uji dia. Dia diuji sehingga dipenjarakan. Dia difitnah kemudian dipenjarakan. Dia keluar daripada penjara, dia mengucapkan syukur pada Allah Subhanahu wa taala. Sebab dia kata kalau tidak kerana dia diuji begini, maka dia tak kenal kekasih dia siapa dia tu ada. Ha, bila diuji dia tahu lah setakat mana setia kekasih dia sebelum ni. Nah, jadi sebelum ni dia berkawan dengan seorang perempuan dan dia bertunang tuan-tuan. Dia bertunang. Jadi tengah-tengah rancang nak berkahwin tu, tiba-tiba dia kena fitnah. Fitnah yang menyebabkan sehingga dijatuhkan hukuman penjara tuan-tuan. Jadi duduk dalam penjara, kawan tu minta putus lah tuan-tuan. Tunggu apa lagi? Nah, minta putus semua sekali tak? Ha, bila minta putus, dia keluar daripada penjara, dia mengucapkan syukur. Aku mengucapkan syukur pada Allah. Kenapa? Kerana diuji begini sehingga aku tahulah bakal isteri dia tu sifatnya macam mana. Kalau tidak kerana ni tak tahu lagi, dia kata rupa-rupanya perempuan itu adalah orang yang bukan setia dan tidak layak untuk dijadikan seorang isteri. Kalau dia setia, dia akan tunggu dia tu. Ha, sekarang ni dia tak setia dah. Ha, sebab tu dia lari dah. Dia tahu dah benda ni fitnah. Nah, dah benda ni fitnah, tapi dia lari juga. Maksudnya Allah mendatangkan ujian untuk kita menilai siapa yang dekat-dekat dengan kita selama ni. Ha, siapa yang boleh lagi bersetia dengan kita ni, siapa lagi? Siapa setia, siapa lari tuan-tuan. Jadi kalau kita berkawan tuan-tuan, kita berkawan dengan orang ketika kita senang, tak sama kita berkawan ketika kita susah tuan-tuan. Masa kita senang duit banyak tuan-tuan pakai kereta besar, masa tu ramai kawan tuan-tuan. Semua setia berlaku tu pada waktu tu. Sanggup setia melakukan apa sahaja demi kita tuan-tuan. Ha, kalau tak ada uji bankrupt, jatuh, duit tak ada tuan-tuan. Eh, masa tu telefon tak akad dah tuan-tuan. Telefon tak akad dah. Masa tu hak akad telefon kita, hak itulah orang yang benar-benar setia dengan dengan kita. Kita boleh tengok lah. Ha, setia dengan kita tu mana. Ada orang tu di isteri dia pak tuan-tuan. Pak isteri dia. Jadi masa senang semua perempuan nak berlaku tuan-tuan. Tak kira anak dara ke janda nak berlaku ke tuan-tuan. Dia nak ikut siapa pak tuan-tuan. Lepas tu Allah Ta'ala uji dia tu. Ha, bila Allah Ta'ala uji, seorang yang tinggal, yang lain tiga tu lari tuan-tuan. Ha, tiga tu lari, minta pasal belakang, minta cerah belakang. Dia cerah, ha, dia cerah, tinggal seorang. Jadi hak seorang ni, hak dia ingat ni tuan-tuan. Ha, hak ni, hak setia sebenarnya. Hak lain tu nak ambil kesempatan masuk senang. Jadi kalau kita tidak diuji dengan susah, kita tak tahu tu. Tak kenal kata orang. Kita tak kenal tuan-tuan. Bila diuji dengan susah baru tahu siapa dia hak sebenar duduk dengan kita tuan-tuan. Sebab tu berkawan masa senang ni dia tak sama masa kita berkawan dengan masa kita susah. Orang nak berkawan dengan kita masa kita ekonomi stabil. Hak tu hak biasa tuan-tuan. Masa kita kata kita duduk dengan student dulu, tak ada orang nak berkawan dengan kita masa kita student. Sebab apa? Sebab kita tak ada duit tuan-tuan. Duit minta dengan orang tua tak? Bila dapat kerja, bolehkan bisnes kita maju tuan-tuan. Macam tu, bukan setakat orang, bank pun nak berkawan dengan kita tuan-tuan. Masa tu. Azan dulu.
La ilaha illallah Allahu rabbal alamin ta'ammat wasallam. Ati sayyidana Muhammadin rasulullah bin tasharruf qudratul aliyat rafiat wa qasam wa qul. Baik, keluasan rahmat Allah tidak akan mampu untuk disukat ataupun diukur. Namun baginda menggambarkan melalui hadis yang memberi kefahaman kepada kita, iaitu Inna Allaha Azza wa Jalla khalaqa yawma khalaqa samawati wal ard mi'ata rahmah kullu rahmatin tibaqa ma baina as-sama'i wal ardi fil ardi minha rahmatun wahidun wahidatun fiha ta'tiful walidatu ala waladiha wal wahshu ba'duha ala ba'd wa akhiru tis'atin wa tis'ina ila yaumil qiyamah. Bagi menggambarkan betapa luasnya rahmat Allah subhanahu wa ta'ala ini, maka digambarkan di dalam sebuah hadis Nabi bersabda, sesungguhnya Allah menciptakan 100 rahmat pada hari dia menciptakan langit dan bumi. Ketika Allah menjadikan hari, ketika Allah menjadikan langit dan bumi, pada hari itu Allah menciptakan juga 100 rahmatnya. Setiap satu rahmat setingkat di antara langit dan bumi. Jadi darajat di antara satu rahmat dengan satu rahmat, kesemuanya ada 100 rahmat. Satu rahmat ke satu rahmat, tingkatan dia ialah sejauh di antara langit dengan bumi. Itulah gambaran besar tak besar, luah tak luah rahmat Allah subhanahu wa ta'ala. Satu daripada rahmat yang itu dijadikan untuk kami. Maka dengan sebab satu rahmat itulah seseorang ibu mengasihi anaknya, tuan-tuan. Kita tengok ibu sayang kepada anak. Begitu juga binatang-binatang buas sayang kepada anak dia, tuan-tuan. Itu semua adalah daripada rahmat Allah subhanahu wa ta'ala. Kita kata, dia kata, maka dengan sebab satu rahmat itulah seorang ibu mengasihi anaknya. Binatang buas juga saling mengasih di antara satu sama lain. Binatang buas, tuan-tuan. Tak, masih lagi ada rasa kasih, ada rasa sayang di antara mereka. Dan bagi rahmatnya yang 99 lagi, khusus untuk orang beriman pada hari kiamat. Baik, rahmat di dunia ni Allah Ta'ala bagi satu saja. Satu saja. Mula-mula Allah Ta'ala buat langit bumi, Allah Ta'ala buat 100 rahmat. Dan diciptakan 100 rahmat. Maka untuk dunia Allah Ta'ala bagi satu saja rahmat. Daripada satu itulah kita kongsi. Kita ada rasa kasih sayang kepada anak, kepada jiran, kepada sahabat. Begitu juga dengan binatang-binatang ada rasa kasih sayang. Sebab membahagi yang satu rahmat tadi. 99 tadi tak ada. 99 tadi Allah Ta'ala simpan rahmatnya itu untuk diberikan kepada orang yang beriman pada hari kiamat. Jadi biasalah kita tuan-tuan, hak sikit tu hak berebut ya tuan-tuan. Duk berebut tu kita boleh makan, orang lain boleh makan, seratus dunia makhluk Allah tu semua dapat rezeki belaka tuan-tuan. Itu semua adalah daripada satu saja rahmat Allah subhanahu wa ta'ala. Di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu pula, Nabi bersabda, innallaha lamma qadal khalq kataba indahu fawqa arshihi inna rahmati sabaqat ghadabi. Sesungguhnya Allah telah menciptakan makhluk, yakni langit dan bumi. Lalu dia menulis di sisinya pada lawahil mahfuz di atas arasnya, sesungguhnya rahmatku, inna rahmati. Bila Allah Ta'ala buat makhluk, tuan-tuan, lalu Allah pun tulis di lawahil mahfuz di atas arash, tulis apa? Inna rahmati sabaqat ghadabi, sesungguhnya rahmatku mendahului kemurkaanku. Baik, Allah Ta'ala bersifat dengan sifat rahmat, dan Allah juga bersifat dengan sifat murka, ghadabi, kemurkaanku. Tetapi Allah kata, sesungguhnya sifat rahmatku mendahului sifat kemurkaanku. Maknanya sifat rahmat Allah mengatasi sifat pemarah. Macam kita lah tuan-tuan. Kita kan
sifat sayang kepada anak kita pun ada. Jadi sifat baruh, sifat garang pun ada juga tuan-tuan. Jadi sifat sayang itu lebih daripada sifat maruh. Sebab tu kalau anak kita buat salah sikit sebanyak tu, kita buat tak tahu ya tuan-tuan. Sebab apa kita buat tak tahu? Sebab kasih sayang kita tu lebih daripada sifat maruh. Tapi kalau orang tu sifat maruh lebih daripada sifat sayang tuan-tuan, sentiasalah rumah dia akan menjadi panah. Panah rumah tuan-tuan. Sebab apa? Sebab kasih sayang dia tak ada. Dikira maruh tuan-tuan. Tengok siapa sikit tuan-tuan maruh. Tengok TV tak tutup maruh. Maruh belakang tuan-tuan. Sebab apa? Sebab sifat maruh mengatasi sifat kasih sayang. Jadi kita tuan-tuan ada berlaku. Allah Ta'ala ada sifat maruh. Allah Ta'ala ada sifat rahmat. Tadi tak? Kita pun sama juga. Dalam diri kita ni ada berlaku. Segala sifat ni ada berlaku. Sifat mahmudah ada. Sifat mazmumah ada. Maksudnya sifat mahmudah, sifat yang terpuji. Sifat mazmumah, sifat yang terkeji. Ada juga sifat yang dikeji. Tak? Tapi sifat yang dikeji ini kalau kita guna pada tempat ini, dia akan jadi terpuji juga tuan-tuan. Contoh kata-kata sifat maruh. Tak? Sifat maruh kena ada juga dari diri kita. Tapi dengan syarat bila kita guna kena pada tempat dia, tempat hak kena maruh, kita kena maruh tuan-tuan. Maka hak asalnya keji tadi, dia akan jadi terpuji. Dia kata tak maruh belakang. Orang buat lari orang bini kita pun, kita kata tak maruh ikut dia lah. Jadi enak kan tak? Ni tak boleh lah tuan-tuan. Jadi dayuh lah pulak kita ya tuan-tuan. Tempat kena maruh tuan-tuan. Ada orang bawa anak tina kita pun tak ada pembiaran dia kata. Budak-budak zaman sekarang macam mana kata tak ada. Tak ada rasa sensitif langsung. Tak boleh. Ni tak boleh. Jadi mana-mana dalam pengajian ilmu tasawuf tuan-tuan, atau molek juga kalau kita baca ilmu tasawuf, penawar bagi hati tu, molek tu baca tu, dia nak huraikan dua benda saja, at-takhalli dengan at-tahalli. Tu pengajian tasawuf dua ni ya tuan-tuan. Yang pertama nak mengosongkan diri kita. Mengosongkan, duk bahah, duk ajak ilmu, nak kosongkan diri kita daripada sifat mazmumah tadi. Kita ada berlaku, semua orang ada sifat mazmumah berlaku. Jadi fungsi ilmu tasawuf ialah supaya kita boleh ambil buah sifat-sifat mazmumah tu buah. Kosongkan diri kita, hati ni, sifat hati ni. Kosongkan hati kita daripada sifat-sifat keji. Itu dia panggil takhalli, menyucikan hati, mengosongkan hati daripada sifat keji. Kemudian bila kita kosongkan hati kita daripada sifat keji, dia mari pula bab at-tahalli. Tahalli maksudnya menghiasi diri kita dengan sifat-sifat terpuji. Buang dulu sifat keji, kemudian masuk sifat terpuji. Tak boleh. Kita nak masuk sifat terpuji tak boleh selagi ada sifat keji ada dalam diri kita tuan-tuan. Kalau kita masuk pun tak jadi apa tuan-tuan. Macam orang nak pergi, orang nak buat padi sebelum nak tabur benih tuan-tuan, dia kena bersih dulu kawasan tu. Tak. Dia tak kata pergi tabur tu tuan-tuan. Tak. Dia kena bersih dulu. Buah lalam, buah karupuk, buah semua sekali bersih, semua sekali tanah. Lepas tu baru dia pergi tabur benih. Barulah benih tu naik molek tuan-tuan. Ni dah dengan lalan, dengan duri ada berlaku, kita tabur dah tuan-tuan. Jadi benih tu benih baik dah kita tabur tu. Tapi tak jadi dah tuan-tuan anak kita. Sebab apa? Sebab segala yang mengganggu tu, sifat yang mengganggu tadi masih ada lagi situ tuan-tuan. Jadi akhir sekali kita tabur benih mengharapkan padi yang tumbuh, rupanya lalan lebih tinggi daripada padi. Padi tak erok, tak boleh nak naik tuan-tuan. Sebab apa? Sebab kita tak bersih. Jadi hati kita ni tuan-tuan, kita kena bersihkan dulu. Bersihkan. Sebab tu yu'min wa yakfur bitagut wa yu'min billah, dia kata la ikraha fiddin. Dia sebut apa? Kufurkan dulu hatimu tadi daripada sifat ta'u wa yu'min billah, dan beriman kepada Allah. Maksudnya kalau kita nak beriman kepada Allah, hati itu kena suci dulu. Suci daripada sifat syirik, baru beriman kepada Allah. Baru iman tu boleh masuk. Selagi sifat syirik ada lagi duduk dalam hati kita, macam mana iman nak masuk? Iman tak boleh masuk. Sebab apa? Sebab benda syirik tak ada lagi.
Aduh. Jadi ini kata faktor-faktor yang menyumbang. Yang pertama, faktor atas diri kita. Yang kedua, faktor di sekeliling juga memainkan peranan untuk mewujudkan seorang yang hebat ataupun seorang yang kita katakan yang berwibawa, yang bersih, tuan-tuan. Kadang-kadang kita, tanah kita ni tuan-tuan, kalau kita ibadat, kita buat padi, tanah kita, kita jaga dah. Sebelum kita tabur benih ni tuan-tuan, sebelum kita tabur benih, kita bersihkan tanah kita. Tanah kita, kita bersih, kita buah akar, buah rupuk, buah lalai, buah duri, buah semua sekali. Kemudian baru kita tabur benih. Kita jaga tuan-tuan, hak kita tu kita jaga dah. Tapi masalahnya sekarang ni, walaupun kita jaga dah tanah kita, tanah orang lain tu dia tak jaga tuan-tuan. Tanah, sempadan tanah kita tu dia tak jaga. Jadi segala binatang, serangga, kala, jengking, ular tu ada dalam tanah dia tu. Dan dia tak bersih lama-lama, dia masuk juga dalam tanah kita ni tuan-tuan. Ini ilmu kemasyarakatan ni tuan-tuan. Tak, ilmu sosial. Kita jaga tu anak kita ni tuan-tuan. Ini yang jadi masalah. Kita jaga diri kita, kita jaga keluarga kita, jaga sungguh-sungguh tuan-tuan. Tapi rosak juga. Tak rosak macam mana? Jiran sebelah tak jaga, masyarakat sebelah tak jaga, di sekolah tak jaga, tak jaga kita saja. Tak rosak lah tuan-tuan. Kita jaga seorang lagi. Tapi kalau semua pakat-pakat jaga, rumah kita kita jaga, jiran sebelah pun jaga, dia pergi sekolah pun jaga, dalam masyarakat pun jaga, baru terjamin tuan-tuan. Selagi masyarakat punah, masyarakat punah, kita kata tak? Selagi masyarakat duduk-duduk belo tikus, masyarakat duduk belo ular, masyarakat duduk belo kalau jengking, kita jaga macam mana tanah kita, lepo mata dia masuk juga tuan-tuan. Dia masuk tuan-tuan sebab sempadan tu dekat ya, dengan tanah kita. Ha, itu ilmu kemasyarakat. Maksudnya al-amru bil ma'ruf wa nahyu 'anil munkar, ini kena jalan serentak tuan-tuan. Jadi tak padan kita nak jaga diri kita. Kalau kita nak jaga kita, keluarga kita, kita kena jaga orang lain juga tu. Bagi semangat, bagi ilmu supaya kita semua pakat-pakat jaga, baru kita selamat tuan-tuan. Bayangkan. Orang duduk di pondok pesantren, kenapa dia boleh jaga tuan-tuan? Jaga. Sebab apa? Sebab dia tidak bergaul dengan orang luar masa tu. Tapi bila dia keluar saja daripada pondok, dia pun terpengaruh juga tuan-tuan. Ha, tengok. Terpengaruh juga. Terpengaruh juga dengan budaya luar ni. Sebab apa? Padahal dia dilatih di pondok ni. Pondok telefon tak ada, tak boleh nak main internet, tak boleh duduk dengan ngaji. Duduk dengan ngaji, duduk dengan kitab, berwiri. Amalan mereka itu seumpama amalan salafuna soleh tuan-tuan. Itu di pondok. Makan pun ala kadar. Usah nak makan benda haram, hak halal pun ala kadar je nak makan. Nasi, makan nasi dengan tempe, makan nasi dengan toge, tu je tuan-tuan. Selama 10 bulan anak murid itu duduk dengan kita tuan-tuan, contoh dia. Tapi bila musim cuti dia balik rumah dia tuan-tuan, apa jadi bila dia balik rumah dia? Ha, dia dengar TV, dia dengar telefon, dia dengar video game, akhir sekali lagu pula tuan-tuan. Lagu 10 bulan Tok Guru duk asuh tuan-tuan. Tok Guru asuh di pondok anak kita selama 10 bulan. Jaga rapi, makan minum semua jaga rapi, ibadat amalan akidah dia jaga. Tapi bila dia keluar saja dari pondok-pondok, dia balik ke rumah orang tua masing-masing, di rumah macam-macam ada berlaku tuan-tuan. Jadi duduk leka dengan telefon pula selama 2 bulan. Pada habis 2 bulan masuk pondok pula. Ha, Tok Guru kena suruh macam awal pula tuan-tuan. Nak bersihkan karak-karak dia masuk daripada dia ambil daripada rumah perang masing-masing. Awak pergi pondok pula tuan-tuan. Nak ceritanya susah. Susah kita nak jaga ni tuan-tuan. Tapi pula macam mana susah tak susah pun, waktu kita kena hadap. Kalau masih ada rasa sayang, rasa cinta kita kepada anak-anak ahli keluarga kita, kena usaha lah tuan-tuan. Sebab tu saya, kalau untuk anak-anak ni tuan-tuan, saya tak nampak. Kalau selagi duduk dengan kita, tak jadi apa tuan-tuan. Anak, dia boleh duduk dengan kita, ini pandangan saya ni. Ha, pandangan orang lain tak. Pandangan saya, anak ni kalau kita nak didik dia sungguh-sungguh, dia boleh duduk dengan kita selama 12 tahun saja. Daripada dia lahir, masuk sekolah rendah umur 7 tahun, sampai dia jenah. Setakat tu saja dia boleh duduk dengan kita.
Umur 13 kita kena lepas. Tak boleh duduk dengan kita. Kena atas dah pondok warna-warna tuan-tuan. Pergi mengaji. Biar duduk asing. Selagi dia duduk dengan kita, dia akan jadi macam tu. Macam tadi. Dia jadi macam tadi. Dia akan rekod dengan video game dia. Dia akan rekod dengan telefon. Kita nak larang tak boleh tuan-tuan. Nak larang tak boleh. Nak larang macam mana kawan-kawan dia. Macam tu lah kau tuan-tuan. Sekali kata kita ni tak sporty. Kita tak sporty. Dia tidak ada pendedahan lain. Melainkan apa yang dia tengok hari tu. Apa dia tengok depan mata dia. Hal tu realiti dia hidup tuan-tuan. Tapi kalau kita hantar. Umur 13 kita hantar. Duduk 10 bulan sana. Dekat raya balik. Patata pula tu. 45 tahun untuk ngaji kita. 10 tahun. InsyaAllah tuan-tuan. Jadi yang mempengaruhinya hanya masa dia cuti saja. Masa dia cuti tu dia masih lagi dipengaruhi tu. Dipengaruhi dengan dunia tuan-tuan. Tapi bila dia masuk belajar balik, insyaAllah dia bersihkan semula. Tapi kalau anak orang duduk dengan kita ni sepanjang masa ni tuan-tuan, masa mana dia membersihkan jiwa dia tuan-tuan? Kita ambil. Masa mana dia boleh membersihkan jiwa dia tak? Tak ada tuan-tuan. Agak masuk kem motivasi. Kem motivasi 2 hari tuan-tuan. 2 hari tak jadi apa. 2 hari nak bersihkan kelalaian hak dia duk buat tu, hak kita duk buat sepanjang tahun, masuk 2 hari cukup tuan-tuan. Takkan cukup tuan-tuan. Kalau dia masuk pondok, macam pondok anak saya di Darah Habib tak? 10 bulan dia duk sana. Dengan kehidupan dia di sana 10 bulan, dia mari duduk dengan kita 2 bulan je. Time cuti 2 bulan dia balik. Masuk sana pula. Dia nak lara, makin kuat lara, dah boleh habis raya tak gatal balik. Jadi 10 bulan dia membersihkan diri dia, kemudian dia balik dengan kita lara. Jadi kita, bila dia balik dengan kita, kita nak kawal lagi. Padahalnya 10 bulan dia dah, dia dikawal di sana. Tapi bila balik dengan kita, kita tak nak kawal lagi. Bayangkan hok jenis duduk kita sepanjang tahun ni tuan-tuan. Nak kawal macam mana? Anak-anak kita kena fikir dah tuan-tuan. Masing-masing kena fikir. Nak buat macam mana ni tuan-tuan? Nak selamatkan akidah, amalan anak kita, keluarga kita, kita nak bina kalau boleh. Kita hidup, kita bina seumpama salafuna soleh. Generasi terawal dulu macam mana kehidupan mereka. Kita bukan anti kepada teknologi, tidak. Tetapi teknologi telah banyak merosakkan manusia. Telefon merosakkan manusia tuan-tuan. Bangun daripada tidur, tengok telefon dulu ke tengok Quran dulu? Masing-masing boleh jawab. Bangun daripada tidur, tengok Quran dulu ke tengok telefon dulu? Tekan telefon dulu tuan-tuan. Tok guru dulu dia kata kalau mu panjang umur, satu masa nanti kamu akan tengok wayang kulit, kamu akan tengok wayang dalam masjid. Tok guru dulu cakap. Dia kata kalau panjang umur, kamu akan boleh tengok TV, tengok wayang dalam masjid. Baik, sekarang ni berlaku tak? Berlaku tak? Tengok dia dalam masjid. Dalam poket. Cuba tuan-tuan bilang, start daripada pagi sampai ke petang, tengah hari, petang, malam, sampai ke tidur, berapa kali tuan-tuan tengok telefon? 50 kali ada? 50 kali ada? Telefon tu keluar masuk daripada poket kita tu. Masuk poket, keluar poket, masuk poket, berapa kali sehari tuan-tuan? Ni lah situ sudah lah tuan-tuan. Sehingga menyebabkan hubungan suami isteri menjadi renggang. Hubungan mak dengan ayah menjadi renggang. Hubungan dengan masyarakat renggang berlaku tuan-tuan. Sebab apa? Sebab sibuk dengan telefon masing-masing. Ini orang panggil, kita kata korban. Kita terkorban disebabkan oleh teknologi masa kini. Orang lebih mesra dengan telefon lagi daripada bersilaturahim. Dah. Peringkat awal tuan-tuan, bila munculnya media sosial Facebook, syukur kita banyak-banyak. Sebab apa? Sebab pada waktu tu bila ada saja FB, maka kita boleh bertemu kembali, bersilaturahim dengan siapa? Dengan kawan-kawan kita lama-lama 20 tahun tak jumpa.
30 tahun tak jumpa, pisah sejak daripada sekolah rendah sampai sekarang dah. Tiba-tiba ada FB muncul balik tuan-tuan. Muncul. Jadi boleh jadi rapat semula tuan-tuan. WhatsApp pun sama juga. Pikat awalnya begitu tuan-tuan. Tetapi bila lama-lama dia jadi bahan lain pula. Apa dia? Dia saling mengopak pula di antara satu sama lain tu. Asalnya nak tanya khabar lah. Betul tak? Asalnya nak tanya khabar tu, FB, WhatsApp nak tanya khabar, wujudkan grup macam-macam tak. Tapi akhir-akhir sekali dia jadi benda lain. Dia jadi nak ngopak kau orang tu, nak bercara kau orang tu, nak mengkeji orang tu, macam-macam tuan-tuan. Jadi akhir sekali teknologi walaupun asalnya baik, kesudahan dia jadi tak baik juga tuan-tuan. Kesudahannya akan jadi tak baik juga tuan-tuan. Asalnya benda tu molek. Tak? Nah, macam TV. TV tu boleh tuan-tuan. Kita boleh dengar ceramah, kita boleh dengar kuliah. Akhir sekali jadi tak boleh. Sebab apa? Sebab program yang diatur itu di dalam TV itu bukan daripada orang agama. Dan akhir-akhir ini tuan-tuan, dalam TV bukan hanya boleh dengar kuliah tazkirah agama Islam saja. Agama luar pun mulai diajar dalam TV. Ini lagi parah tuan-tuan. Sedangkan perlembagaan Malaysia menyebut hanya agama Islam sebagai ajaran rasmi, agama rasmi persekutuan, dan boleh disebarkan, agama lain tak boleh. Tapi era baru ni tuan-tuan, agama lain pun boleh sebar juga dalam program TV. Itu macam mana tuan-tuan? Sebab tu semakin hari kita hidup tuan-tuan, maka semakin mencabar. Cabaran ini terpaksa dipikul oleh ibu dan ayah yang ada anak masing-masing tuan-tuan. Tak boleh dah kita nak harap kau orang lain nak untuk jaga anak kita, nak harap kau cikgu di sekolah kau, nak harap pensyarah universiti kau, nak harap kita. Tak boleh, masing-masing kena jaga. Tapi kalau masing-masing jaga, kita jaga, orang tu jaga, insyaAllah terjaga juga. Masalah sekarang ni kita cuba jaga tapi orang lain tak jaga. Jadi tidak terjaga juga lah akhirnya. Tanah kita tu boleh dah tuan-tuan, tapi dah tanah hok sebelah tu dia tak